Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau kita tu lemah anggota, kita puasa orang tani panggil kata tak agak, lemah anggota. Nak akik kaki tangan pun rasa tak kuat. Lemah anggota. Lepas tu batuk lelah, capur. Jadi tiga. Orang panggil kita tiga penyakit atas kita tu mula-mula tu lemah anggota. Tak ada rank ataupun tak ada power, penat sangat ni, anggota kita lemah, akik kaki tangan, celak mata pun tak berapa nak naik dah. Yang kedua batuk sangat-sangat, batuk sungguh-sungguh, batuk tak ada berhenti-berhenti. Yang ketiganya orang panggil kata lelah, nyawa sikap-sikap pendek-pendek. Nak buat macam mana? Aku tengok ni orang panggil kata bai husia ataupun daun telinga rimau lah. Nah, supaya nak ambil sini lah, mudah sikit lah. Ni nah, daun telinga rimau ni supaya dok ambil tengok ni. Daun telinga rimau. Ni. Daun kau ni dia pedah. Supaya nak ambil boleh 4-5 nel lah. Kerak salur rahmari nah. Pak kita nak pergi blender ataupun pan. Jadi juice untuk minum. Sebab gapo tu nak rebuh pun boleh. Tapi hari ni supaya berasa nak makan pan. Sebab gapo tu? Kalau kita makan pan ataupun blender ni dia boleh makan sekali dengan daun. Kalau kita rebuh banyak ke kita minum air saja. Lepas tu lepas pada tu daun dia tu kita tahu ataupun kita tak guna atau tak makan nah. Ni hari ni supaya nak makan jadi sekali dengan daun dia. Daun dia ni dia nak wasak air panas sikit-sikit. Daun telinga rimau ni nah, daun dia pasal ni nah. Daun dia nak tebal-tebal sikit-sikit. Daun dia nak panas, kita basuh, kita bubuh lain. Uish, silap. Nak blender. Ambil semula. Kita bubuh lain ni nah. 1, 2, 3, 4, 5 nel lah. Kita bubuh. Lepas tu kita masuk air 1 gelas. Nah, kita masuk air 1 gelas, kita nak blender. Untuk kita nak minum ataupun kita nak buat secara juice. Untuk nak bagi kita ni kuat anggota kita. Lepas lagi kita jadi lelah, batuk tak sembuh. Nak buat macam mana batuk kita tu tak sembuh? Kita masuk air telinga. Itu daun telinga harimau, kita blender. Okey. Daun telinga harimau ni dia panas nah. Dia panas, dia jadi menton, dia banging, dia panas. Sebab tu kalau dia lelah, dia batuk tu dia nak sembuh. Lelah dengan batuk kita boleh. Dengan kerana dia banging. Lepas tu panas. Dia tu bau terharum. Kita boleh makan daun dia. Kalau kita blender, kalau kita rebuh minum saja-saja tu, daun dia tu kita tak guna lah. Ada kebaikan lah. Kalau nak makan pasal ni pun ada kebaikan dia. Nak makan rebuh pun ada kebaikan dia. Tapi bagi orang yang tak suka minum air biasa, baik rebuh. Lepas tu main blender pun boleh. Ataupun rebuh minum air pun boleh juga. Orang yang sembuh lemah baru-baru, dia nak lemah anggota dia tu, tak kuat anggota dia, baik buat macam ni nah. Minum air telinga rimau, lelah okey sembuh, batuk okey sembuh. Lepas tu tak kuat anggota, lemah anggota pun okey sembuh. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.